Di Limbang pula, penganjuran program gotong royong bersih dan cantik PK dapat menjadi kesedaran kepada masyarakat untuk menjaga kebersihan di tempat awam. Wali Kota Majlis Daerah Limbang, Kaunselor Sufian Mohad berkata, bandar yang bersih memberikan keselesaan dan persepsi yang positif kepada masyarakat luar yang berkunjung ke daerah Limbang sekaligus menggalakkan kedatangan lebih ramai pelancong. Dan sebab itu kita bersama-sama dengan councillors, bersama-sama dengan kakitangan majlis untuk memulakan langkah bagi memberi kesedaran supaya masyarakat selepas ini ikut serta dalam program yang akan kita laksanakan sebagai program BK, iaitu bersih dan cantik. Okay, BK bermaksud bersih dan cantik, di mana akan dijalankan setiap bulan pada setiap pertengahan bulan, iaitu hari Rabu. Sebab inilah kita nak memulakan perjalanan program ini. Sudah awal bermula tahun inilah dan akan diteruskan daripada semasa ke semasa. Beliau berkata demikian semasa ditemui pemberita selepas program BK bersama ahli majlis dan kakitangan Majlis Daerah Limbang bertempat di Limbang Waterfront pada Rabu. Sufian menambah aktiviti tersebut ditumpukan di kawasan tebingan sungai di mana ia merupakan tempat tumpuan utama dalam penganjuran pelbagai program.